Ah, hutan Tarzan. Siapa yang nebang? Tarzan lapar. Tarzan nemu ubi. Oh, ayak. Siapa kamu? Tarzan lapar. Oh, Tarzan. Kau pakai baju? Aurat. Oh. Ah. Teman Tarzan. Oh, saya. Bukan. Itu. Gimana? Enak? Ubi enak. Tapi apa? Kurang kopi. Ayah. Di hutan kopi juga. Burung merah di atas tembok. Siapa dia yang tampak elok? Lepas rindu.